Konfederasi Hoki Malaysia MHC hari ini mengumumkan satu program baru yang memberi tumpuan terhadap pembangunan sukan berkenaan di peringkat akar umbi bakal diadakan pada Mac depan. Program yang dikenali sebagai Pusat Latihan Program Khas MHC itu akan melibatkan penyertaan kanak-kanak bawah 12 tahun dan dibuka dengan percuma kepada mereka yang berminat untuk menyertainya. Menurut Presiden MHC, Dato' Sri Subhan Kamal, program itu akan bermula di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil pada setiap Sabtu dan Ahad sebelum diteruskan di Stadium Hoki Tun Razak Jalan Duta jika mendapat sambutan dalam kalangan ibu bapa di sekitar Kuala Lumpur. Why don't we offer to the public a center yang kita pantau di mana they will get first knowledge from top coaches in the world and also top coaches who have played for the country. So it's a good program dan saya rasa benda ni akan berkembang. Sambil kita ada program NHDP, benda ni pun sebahagian daripada NHDP tapi it can grow by itself to help people especially the Lembah Klang. Program khas ini akan dikendalikan oleh bekas pemain kebangsaan Kevin Nunis selaku ketua jurulatih dan Nabil Fikri selaku penolong ketua jurulatih selain dibantu oleh beberapa lagi pemain kebangsaan yang lain. I've done development in my couple of years in Pahang, Terengganu and Negeri Sembilan. And I was involved with the under 12 up to the under 18 people. And this is my strength dealing with development. Buat masa ini, MHC sedang berusaha untuk mendapatkan kerjasama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia, Majlis Sukan Negara serta Kementerian Belia dan Sukan bagi memastikan program ini dapat direalisasikan.